3, 2, 1. Daripada at Moksha, sekarang ada berapa ekor kucing? Ada, jangan kira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 ekor kucing kat rumah. Daripada Amirul Faris 98, agak-agak boleh jadi legend kat Selangor tak? Saya rasa tak boleh kot, dah banyak legend dekat Selangor ni. Nanti Syami Safari yang jadi legend pula. Daripada at Aimirul Fahmi, siapa pemain favourite at kegemaran dalam pasukan Selangor sekarang? Takkanlah koma tak tahu lagi. Selangor, kumpul-kumpul lah Amir Jaya. Siapa lagi? Daripada Fauzi Muhadir, start main bola dari umur berapa? Start main bola daripada umur darjah 2. Serius main bola daripada umur 17 tahun. Start career bola sepak profesional umur 18. At daripada M Zamri M Zakwan, player Selangor mana yang paling power dribble dan player mana yang laju? Yang mana power lah? Yang saya rasa ambil Yaya jugalah. Messi, Pak Nasir. M Syarul 94, berapa kali training untuk jadi power ambil free kick ke memang dah ada specialist macam ni? Tak ada training lah. Memang free kick ni tak ada specialist, tapi nak jadi specialist free kick kena training selalu. Okey, itu saja daripada saya. So teruskan menyokong pasukan Selangor hingga mati.